Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin al-mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ya muallima Ibrahim al-hikmata 'allimna. Allahumma ya muallima Ibrahim al-hikmata 'allimna. Allahumma ya muallima Ibrahim al-hikmata 'allimna birahmatika ya arhamar rahimin. Yang berusaha pengurusi Madrasah Muhammadiyah serta ahli jawatan kuasa, imam-imam, ustaz-ustaz, ibu-ibu, bapa-bapa, hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, secara khusus juga ya kepada lajnah ya penerangan ya dan dakwah ya PAS Kuala Kangsar yang telah ia mengadakan ia secara langsung ia kuliah ia tafsir suratil Maidah kita. InsyaAllah ia bermula ia daripada bulan ini dan seterusnya ia kita akan bersiaran langsung ia kuliah tafsir suratil Maidah. InsyaAllah ia suratul Maidah ya kita telah sampai kepada ya ayat yang ke-35. Kita telah sentuh sebelum ini. InsyaAllah kita akan pergi kepada ayat yang ke-36 dan seterusnya ya di dalam ya perbincangan kuliah maghrib kita pada malam ini, insyaAllah. Ibu-ibu dan bapa-bapa, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat 36 yang dimaksudkan ialah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min 'adzabi yaumil qiyamah ma tuqabbala minhum wa lahum 'adzabun alim. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha wa lahum 'adzabun muqim. Baik, kita lihat ya kepada yang maksud ayat ya seterusnya kepada tafsirannya. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kufur. Mana orang-orang yang engkar, yang menentang Allah dan Rasulnya, ya kufur kepada Allah dan hari kemudian. Law anna lahum ma fil ardi jami'an, jikalau sekiranya mereka itu memiliki kekayaan ya perbendaharaan di muka bumi ini keseluruhannya, wa mislahu, dan sekali ganda lagi
ma'ahu, berserta bumi yang ada ni ada satu bumi yang lain lagi, liyaftadu bihi min adzabi yaumil qiyamah, untuk mereka tebus ya dengan kekayaan, ya dengan ya kekayaan bumi dan seumpamanya. Mana dua, ya ada dua, ya isi bumi, untuk mereka tebus melaluinya itu min adzabi yaumil qiyamah, daripada azab hari kiamat nanti. Ya khabar bagi inna ma tuqabbila minhum, sama sekali tidak akan diterima daripada mereka itu ya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa lahum adzabun alim, dan bagi mereka itu ya tetap ya akan merasai azab yang pedih ya pada hari kiamat nanti. Yuriduna an yakhruju minan nar, mereka berkehendak, mereka ingin keluar daripada api neraka. Wa ma hum bi kharijina minha, namun mereka itu tidak dapat keluar daripadanya. Walahum adzabun muqim, dan bagi mereka itu azab yang kekal abadi, ya di dalam api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, ya di negeri akhirat kelak nanti. Baik, ayat ini datang ya selepas ya ayat ya 35, seruan ya kepada orang-orang beriman supaya ya seruan ya dalam bentuk perintah, ya seruan kepada orang beriman. Ya selepas seruan datang 3 bentuk perintah ya kepada orang beriman. Mana 3 perintah itu? Yang pertama, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam melakukan kerja takwa itu, wabtaghu ilaihil wasilah, ya dalam melakukan kerja takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, carilah wasilah. Ya dia apa juga kan ya, ya di dunia ini pun kita nak akan wasilah, ya kita nak pergi Kuala Lumpur, ya kita tak tahu nak ke KL, jadi kita kena ada wasilah. Mesti ada ya tukang pandu kita. Ya dalam kehidupan ya di dunia ini kita memerlukan kepada wasilah, apatah lagilah untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh, amat-amat penting ya kepada wasilah, sangat penting ya. Maka wasilah kita yang pertama ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu wasilah kita, ya, yang dapat beri faham kepada kita tentang Islam. Kemudian kita tak bertemu Rasulullah, siapa wasilah kita? Maka wasilah kita para ulama. Ini yang telah kita jelaskan dalam pertemuan kita yang lalu. Ulama boleh cerita kepada kita akan Al-Quran, ulama yang boleh cerita kepada kita hadis, ya, kerana mereka itulah ya yang bergelemak ya dengan Al-Quran, dengan hadis, dan ada ilmu metodologi. Dan ulama itu pula dikenali pula mengambil daripada ulama sebelumnya. Ulama sebelum itu mengambil daripada ulama sebelumnya, sehinggalah sampai tabi'in, ya sampai kepada ya sahabat, dan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan ya apa juga kan ya, ya kalau dunia ini
yang menyelesaikan kehidupan di dunia ni, kita nakkan wasilah, atau apatah lagilah ya untuk kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, amat-amat kita memerlukan kepada wasilah. Sebab itu takwa tidak akan ia dapat diperolehi melainkan melalui wasilah. Ya, setelah itu, setelah mana kita tahu syariat, ya, melalui Rasulullah, ya, kita tahu syariat, melalui ulama kita tahu syariat, kita tahu Islam, maka hendaklah diperjuangkan. Maka datang pula arahan yang ketiga, wajahidu fi sabilih, hendaklah kalian berjihad. Mana bazlut taqah. Apa jihad? Jihad ialah bazlut taqah, melontarkan ya segala tenaga dan kesungguhan kita bagi tujuan ya untuk mengangkat ya syariat Allah Subhanahu wa ta'ala, ya bagi tujuan untuk memartabatkan Islam, mesti lontarkan ya segala kesungguhan, ya, sehingga kan ia kemuncaknya, ya, berjuang pada jalan Allah Ta'ala, berikan, ya, sama ada, ya, kalau tak boleh syariat ni diangkat melainkan dengan duit, maka berjihadlah bi amwalikum, dengan harta benda kalian. Buka sekolah, ya, ya, lahirkan kadir-kadir, para hufaz, orang yang reti agama, ya, sebagai kelangsungan Islam ya masa hadapan. Kalau ya jihad ini tak boleh juga dengan kata terpaksa beri jiwa, maka datang, ya, wa anfusikum, dan diri-diri kalian, sampai tahap itu. Ini kan dia bazlut taqah, ya, kita campakkan segala kesungguhan, ya, tenaga, pemikiran, ya, sampailah kemuncaknya, ya, diri-diri kalian pun, ya, ya, kalian berikan, ya, untuk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Besar, ya. Jadikan, ya, setelah mana Allah Ta'ala menjelaskan ya orang-orang beriman, maka datang pula lah, ya, mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka ni duduk di dunia ni cari wasilah juga, tapi wasilah dia silap. Paklah, dia orang cari wasilah, dia nak kumpul reta banyak-banyak. Kok reta tadi boleh tebus ia daripada api neraka Allah Ta'ala. Rupanya bukan guna itu. Bukan wasilahnya reta kalian itu, kemudian kalian lawan Islam, ya, lalu kalian berhasrat ia dengan harta kekayaan kalian itu kalian nak tebus. Maka datang ayat ini, ya, dia orang cari wasilah juga, dia semua cari wasilah, ya. Wasilah ni diperlukan kerana kan ia menunjukkan ya kita ini adalah ya manusia yang lemah, ya. Ya, wasilah ya kita tidak dapat, ia tidak dapat tidak dapat terpisah, ya. Baik, ya. Ini wasilah juga ni, ya. Kita nak menyebarkan Islam, guna wasilah, ya, media, ya, gunakan, ya, apa juga, ya, semaksimum yang mungkin, ya, untuk menyampaikan dakwah, ya, untuk menerangkan, ya, akan Islam. Ini penerangan, ya. Setelah mana jelas kan, ya, matlamat kita apa dia? Memperjuangkan wujudnya di dalam negara ini sebuah masyarakat dan pemerintahan yang terlaksana di dalamnya nilai-nilai hidup Islam dan hukum-hukumnya. Ini fasal 5 ni kena mengapai tu, yang menuju keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Sebab itu, ya, maka kita gunakan, ya, berbagai bentuk wasilah, ia bagi menerangkan kepada umat, ya, sehinggalah umat itu faham, ya, terhadap Islam. Baik, kita tengok ni, ya. Setelah mana Allah Ta'ala cerita orang beriman, maka lawan iman ialah kufur. Dia begitu, lawan iman ialah kekufuran, ya. Sebab itu kekufuran, ya, sama sekali ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat dia tidak akan redha, ya, dengan,
ia dengan iman, ia dengan Islam. Ya. Wa ma naqamu minhum, tidaklah mereka itu ia murka ia terhadap ashabul ukhdud yang dibakar, maknanya dia gali parit kemudian mereka dibakar. Apa dosa mereka ni? Tak ada dosa mereka ni. Wa ma naqamu minhum, tidaklah mereka itu kekufuran itu bertindak membunuh ashabul ukhdud illa melainkan ayyuminu, oleh kerana mereka ini beriman billahil azizil hamid, ia beriman kepada Allah, Tuhan yang maha perkasa, ia lagi maha terpuji. Itu saja. Kena ingat, itu sunnah dia, walaupun tak masuk bertanding Pak Lah, orang mesti serang juga, itu pun kita tak faham, sebab apa diserang, jadikan ia begitu, takutnya ia terhadap iman, jadikan kita kena bersungguh-sungguh, baik. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala mendatangkan ayat yang ke-36, setelah mana disebut iman disebut kufur. Dia begitu, sebut iman mesti sebut kufur, sebab itu kita sebut batas-batas iman dan kufur. Tapi bila kita sebut bab-bab ini, orang kata kita mengkafirkan orang. Bukan, kita cerita batas iman, batas iman dan kufur. Kerana bila sebut iman, dia mesti ada perkara yang membatalkan iman. Dia begitu, dari sudut mantiki dia, dari sudut hukum, logikal, ini kalau orang mengaji mantik, likulli syai'in lahu didduh, setiap sesuatu tu dia ada lawan dia. Dia gitu, dia ada did dia, dia ada lawan dia. Bila Allah Ta'ala sebut iman, lalu Allah Ta'ala sebut kekufuran selepas daripada itu. Mana dia? Ini dia, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kufur, kerap kalau di dalam Al-Quran bila sebut kufur ini dikaitkan billahi wal yaumil akhir. Kufur engkar terhadap Allah dan hari kemudian. Dia sebenarnya rukun iman tu intinya ada pada dua rukun ini. Intinya iaitu beriman kepada Allah, beriman kepada hari kemudian. Bila sebut kekufuran, kerap kali bila sebut iman, aminu billahi wal yaumil akhir, iman kepada Allah dan hari kemudian. Kerana inti daripada 6 rukun itu berada pada dua ini, beriman kepada Allah dan beriman kepada hari kemudian. Begitu juga qatilul ladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Kalau yang kufur pun, yang tak beriman pun, Allah Ta'ala kaitkan dengan dua ni juga. Perangilah, berjihadlah, mendepani orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Penting ni, sebab itu kalau tak betul konsep iman kepada Allah, konsep beriman kepada hari akhirat, dia akan tersasar. So itu kalau kita dengar Tok Guru ni Aziz, kalau dia bercakap dia tak putus ni dua benda ni, beriman kepada Allah, beriman hari kemudian. Baru ni dalam Facebook banyak di viralkan kembali Tok Guru, anak tak ambil kata dia, anak tak duduk rumah sewa, rumah sewa JKR ke, apa istilah dia yang di Kelantan tu, apa dia, JKR 10, tak duduk kata dia. Kalau sebulan 3,000, setahun dah 36,000. Sebab apa tak ambil kata dia? Ini nanti
Ini nanti pada hari akhirat, masa itu anak tak ada, ya, tak ada siapa yang menolong. Yang menolong ialah pahala. Nampakkan ya, konsep beriman dengan hari akhirat tu jelas tau. Sebab itu para petugas Islam, konsep beriman kepada Allah dan hari kemudian jangan kita berhenti-berhenti belajar. Sebab itu tauhid, mengaji tauhid sifat 20 ni kan bagi lunyai betul-betul, bagi kemas, ya, sehingga kenal Allah Subhanahu wa ta'ala, kenal yang betul. Kemudian pula ya, konsep beriman hari akhirat tu jelas pula. Bila jelas benda ini, insya-Allah ya, akan menjadi ya, manusia yang saleh, manusia yang bertakwa, ia berjalan di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu sebaliknya, kalau tak ada dalam komus pemikiran seseorang itu Allah tak ada, hari kemudian tak ada. Sebab itu Allah Ta'ala sebut qatilul ladzi, hendaklah kalian berjihad, berjuang, ya, memerangi orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Kerana apa? Orang kalau tak ada dalam komus ya, dalam komus pemikiran dia tak ada Allah, kalau ada pun salah konsep beriman terhadap Allah. Dia beriman dengan Allah Ta'ala ni mana? Dia beriman dengan Allah Ta'ala di masjid surah. Bila dekat dewan, ya, dah tak ada dah hubungan dah. Bila di luar, masalah tidak ada hubungan dengan Allah. Ini konsep sekularisme ya terhadap ketuhanan. Dipenjarakan ketuhanan itu di masjid-masjid dan surah. Ini kadang-kadang kan dah ada dah beriman kepada Allah, tapi salah konsep beriman kepada Allah. Dia merasai Allah Ta'ala tu duduk masjid surah aja. Bila keluar daripada masjid surah, boleh nak langgar syariat. Ini salah lagi kan konsep ia beriman kepada Allah. Sebab itu kan ya, Allah hari kemudian. Sebab itu Tok Guru kan, kalau kita tengok kan, dia mengulang dua benda ni kan ya, sehingga kadang-kadang kita jemu dah, tapi dia tak jemu menyebutnya. Kerana apa? Penting dua benda ini, ya. Sebab itu Allah Ta'ala sebut, kalau tak ada ya pada individu dua benda ini, tak ada Allah, tak ada hari kemudian, dia akan langgar apa sahaja ya yang ia kehendaki di atas muka bumi Allah Ta'ala ni. Bahaya, ya bahaya ya jika sekiranya tidak ada ya di dalam komus pemikiran ya Allah dan Rasul. Kalau ada Allah dan hari kemudian, ya, kalau dah ada pun kita kena tengok betul tak konsep dia. Ya, kadang-kadang konsep salah, ya, merasai Allah ya di masjid surah, luar boleh langgar, ya. Ini kebanyakan, ya, ini kebanyakan, ya, konsep yang salah. Ya, beriman ya kepada Allah dan hari kemudian. Jadi kena betul. Ini dia, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang kufur ya kepada Allah dan hari kemudian itu. Ya, kafaru ni kan ya, kalau Tok Guru selalu sebut ialah ya sataru, mana sutiru, mana tertutup. Ya, kafaru ni ya, kufur ni ya, asal mana satrun, tertutup. Mana tertutup pemikiran terhadap Allah dan tertutup pemikiran terhadap hari akhirat. Dia tak nampak. Sebab itu akhirnya tidak ada perkiraan dosa dan pahala. Sebab itu berpolitik, dia kirakannya ada habuan, tak ada habuan duniawi. Kerana apa? Tertutup akhirat. Tertutup akhirat. Ini berbeza. Ya, ini berbeza ya dengan harakah gerakan di Islam. Ya, bila kita berpolitik, ya, ada nilai dosa dan pahala, ada nilai akhirat. Ya, di sinilah ya yang perlu ditanam, yang perlu ada ya di dalam ya pegangan dan akidah. Allahu Akbar. Ya, sebab itu kan ya persoalan iman ini, persoalan akidah ini kan ya acap kali diulang, ya, kerana bila salah ya landasan ini, maka dia akan salah ya seterusnya.
ya dia akan bawa salah, ya, sampai bila-bila ya dia akan jadi salah. Baik, kemudian apa dia Allah Ta'ala ya jelaskan, law anna lahum ma fil ardi jami'a, jikalau sekiranya mereka itu memiliki ya isi bumi ini keseluruhannya, kekayaan bumi ini ya ada pada mereka belaka. Ya, disebutkan ya oleh ya Syekh ya Ali ya Dr. Ali Abdul Halim Mahmud di sini, ya, maksudnya kan ya sama ada dia memiliki kan ya kedudukan, harta benda, pengikut, semua segala macam ada belaka. Ya, ya, semua segala macam ada belaka. Ya, ya pada diri dia. Ini dia, ya, ini dia wasilah. Ini dia nak jadikan sebagai wasilah. Ya, sebagai wasilah untuk mereka nak lepas daripada api neraka Allah Ta'ala. Ini menjadi suatu kesilapan. Ya, dia wasilah ya untuk nak sampai ya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah ia melalui ikut ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dengan ikutan yang betul. Ya, itu ya, itu baru boleh lepas ya daripada azab Allah. Kemudian ya seterusnya, wa mislahu ma'ahu, dan dia memiliki seumpamanya ya seumpama bumi itu, ya, ya, ma'ahu berserta dengan dia, ya, manakan yang ada dua kali ganda, ya, yang memiliki kekayaan, ya, yang begitu banyak. Tujuannya apa? Liyaftadu bihi min azabi yaumil qiyamah, bagi tujuan dia untuk mereka tebus. Ya, ini kan mereka nak jadikan itu sebagai wasilah, ya, sebagai wasilah untuk nak tebus, ya, untuk nak tebus daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. Lalu kan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jawab, ya khabar bagi inna, ya, ya innal ladhina kafaru, ya, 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 law anna lahum, ya, law anna lahum, ya, anna jumlah anna lahum tu kalau kaedah tu law anna, dia jawab bagi ma tu, ya, jawab bagi law tu, ya, ya, jumlah ya isim inna dan khabar inna itu menjadi khabar pula kepada inna yang pertama. Itu kan ya, kalau tutup guru tu dia tak puas tu kalau tak i'rab, ya. Kalau ngaji pondok kan, ya, kalau tak i'rab, ya, ya, tak puas tutup guru, sebab kata dia kalau salah kata dia, ya, pasang makna, salah i'rab, salah pemahaman, ya. Sebab itu kalau tok guru, kalau kita boleh i'rab, ya, dia memang puas, ya, dia puas. Maksud nak cerita ya pelajar tu cara baca dia betul, maknakannya cara faham dia betul, ya, bukan cara faham dia tu serkap jarang, ya. Itu jawab bagi law, ya, law anna lahum itu kemudian jumlah, ya, dan dalam masa yang sama dia khabar bagi anna, maka kan ya isim in anna dan khabar ya anna menjadi khabar kepada inna yang pertama itu pula. Dia gitu. Itu tak apalah tu, ya, tak reti pun, ya, tak reti pun tak apa, tapi ya kalau nak ngajar tafsir kena reti, ya, yang benda-benda tu. Ma tuqabbila minhum, ya, sama sekali tidak akan diterima daripada mereka itu, ya. Allah Ta'ala tak akan terima wasilah, ya, wasilah yang kalian anggap ia boleh membebaskan kalian daripada api neraka itu melalui dunia, sama sekali itu adalah ya sesuatu ya perkara yang kosong, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala sebutkan seterusnya, Allah Ta'ala yang berfirman, walahum azabun alim, dan bagi mereka itu ia azab yang pedih ia pada hari kiamat kelak. Kemudian Allah seterusnya Allah Ta'ala menjelaskan,
yuriduna an yakhruju minan nar, mereka itu berhasrat untuk keluar daripada api neraka. Wa ma hum bi kharijina minha, namun sama sekali mereka itu tidak akan dapat keluar daripadanya. Walahum adzabun muqim, lagi sekali Allah Ta'ala tegaskan, bagi mereka itu azab yang mukim, makna mereka bermukim, makna kekal abadi mereka di dalam azab tersebut. Dia biasa tempat bermukim ni tempat kita menetap mana. Kamu mana bermukim mana? Ini dalam neraka mukim ni. Itu tempat menetapnya. Itu sebut walahum adzabun muqim, bagi mereka kan nanti di negeri akhirat kelak azab yang tetap, azab yang berkekalan. Begitulah disebabkan apa? Disebabkan tidak percaya kepada Allah dan tidak percaya kepada hari akhirat, lalu tidak melakukan bekalan untuk hari akhirat. Silap melakukan bekalan. Lalu kan dicarilah bekalannya berbentuk duniawi, merasaikan dunia ini dan isinya dapat membebaskan mereka itu daripada api neraka. Rupanya silap. Rupa dunia yang dikejar yang sementara itulah ia menjahanamkan mereka dan menyebabkan mereka kekal abadi nanti di dalam api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala yang menjelaskan ayat berikut pula, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Baik, kemudian Allah Ta'ala sentuh ayat hukum, kerana kan menjerumuskan manusia ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala kerana membelakangi hukum Allah Ta'ala. Iman baru benar makna iman ayyuhalladzina amanu itu apabila hukum Allah Subhanahu wa ta'ala dilaksanakan. Lalu Allah Ta'ala yang menjelaskan di sini ayat hukum ini berkaitan tentang hukum hudud ni. Haddun min hududillah, salah satu daripada hukum hudud. Yang mana benda ini Allahu Akbar terus kita perjuangkan. Ingat ingat bahawasanya apa yang ingin kita baca ini bukanlah suatu perkara yang kita terhenti. Kerana itulah yang matlamat di dalam perlembagaan, tetapi ia mengikut situasi dan keadaan. Jikalau sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan keadaan yang mengizinkan, inilah yang matlamat kita. Yang tadi kan memperjuangkan wujudnya di dalam negara ini sebuah masyarakat dan pemerintahan yang terlaksana di dalamnya nilai-nilai hidup Islam dan hukum-hukumnya. Ini antara sebahagian daripada hukum Islam. Macam mana? Kita azan dulu Kak Eda. Kita azan dulu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah
asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمدا رسول الله asyhadu anna muhammadar rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله asyhadu anna muhammadar rasulullah حي على الصلاة la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim حي على الصلاة la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim حي على الفلاح la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim حي على الفلاح la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim الله أكبر الله أكبر Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقام إنك لا تخلف الميعاد. Baik, selanjutnya ya Allah Subhanahu wa taala firman, wasariqu wasariqah, ya pencuri lelaki dan pencuri perempuan. Ini jelas ya. Ya ayat ni kan ya qat'iyatus subut wa qat'iyatud dalalah. Ya, ia sangat jelas ini. Ya, ya sabit dia sudah tentu qat'i, ya mutawatir ya daripada Al-Quran, dan dalalah dia petunjuk ya makna ayat itu pun jelas. Ya makna tidak menerima ya sebarang ya takwilan yang lain. Tak boleh nak takwil yang lain. Ya, ya makna yang terang, ya muhkam, ya ayat yang muhkam. Wasariqu wasariqah, ya pencuri lelaki dan pencuri perempuan. Ya, ya dulu dalam surah An-Nur dimulakan az-zaniyatu waz-zani. Ada ya, penzina perempuan dan penzina lelaki. Zina dulu perempuan. Kalau dalam mencuri ni lelaki didahulukan. Ini kan ya semua berfaedah ya yang besar. Ya kerana zina ya banyak ya kerap kali berpunca daripada wanita dahulu. Kalau mencuri ni biasanya bermula daripada orang lelaki. Ya, kebanyakan berlaku. Lalu Allah Ta'ala mulakan, tengok ya bagaimana ya Allah Ta'ala memulakan ya ayat itu kan ia telah memberikan ya faedah ya satu kefahaman ya kepada kita. Wasariqu wasariqah, ya pencuri lelaki dan pencuri perempuan, faqta'u aydiyahuma, hendaklah kalian ya potong tangan keduanya. Ya, kena potong. Ya, disebutkan ya di dalam hadis yang bermula ya daripada qa' ini ya. Kerana ya hadis yang mentakhsiskan ayat ini ya, dia pergelangan ya, kerana tangan, lengan pun tangan kat ni kan, sampailah bahu kan sebut tangan belaka ya. Nak potong daripada bahu kan ya. Manakannya dalam hadis menjelaskan ialah daripada pergelangan tangan ya.
jazaan bima kasaba, ia sebagai ia balasan ia terhadap ia kerja yang mereka itu lakukan, dosa yang mereka itu lakukan. Ia dosa mencuri yang mereka itu lakukan. Nakala minallah, di manakannya hukuman ini ialah suatu cegahan, ya, sebagai pencegah, ya. Hukuman ini ialah suatu hukuman ia pencegah ia daripada Allah, mana Allah Ta'ala akan campakkan kegerunan ia kepada hati ia orang-orang yang melakukan kerja maksiat mencuri ini, ya kerja dosa mencuri ini. Ya, sebab itu kan, ya, hukum Allah Ta'ala ni kan, ya, jangan kita ta'akulkan ia dengan akal kita berlebih-lebihan. Sebab itu kena sambut ia dengan iman. Sebab itu kan sebelum ia ayat wasariku wasariqatu, Allah Ta'ala mulakan dengan dua jenis dahulu. Satu khitab kepada orang beriman, kemudian selepas itu kufur. Itu kan dia memberi isyarat tu sebenarnya, ya, bahawasanya mendepani ayat ini memang ada dua golongan. Satu golongan yang menyambut dengan iman, dan yang satu lagi kan menyambut ya ayat ini dengan ia rasa ia keberatan, malah sampai ke muncaknya kepada kufur ia terhadap ayat ini. Wa iyazabillah. Ya, kita mohon berlindung kepada Allah. Kalau kita tengok urutan tu kan cantik tu. Allah Ta'ala buka dulu ya ayyuhalladzina amanu, kemudian innalladzina kafaru, kemudian baru, ya, Allah Ta'ala datangkan ayat yang berbentuk hukum, ya, kerana di dalam mendepani hukum Allah Ta'ala ni kan dua golongan ni. Satu golongan beriman, ya, menyerahkan ya segala hukum yang telah diturunkan, ya, dari sudut kemaslahatannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kerana apa juga, ya, yang Allah Ta'ala turunkan, dia memberikan kemaslahatan, dia memberikan kebaikan. Kerana Allah Ta'ala yang jadikan kita, Allah Ta'ala lebih tahu, ya, apa yang baik untuk kita. Manakan si pelaku, ya, si pencuri ni, yang baik untuk dia, kalau sabit kesalahan, cukup saksi, ya, manakah dia dengan, ya, ya, dengan piawai-piawai yang telah ditentukan. Ni bukan main potong begitu, ya, nak cerita dia. Bukannya hukum Islam ni kan hukum yang longgar, ya, orang kan dia belajar kan dia tentang, ya, yang mahkamah wujud hari ni daripada fiqh Islami lah. Oi, kemas, ya. Ya, bagaimana kan cara ulama yang istimbat hukum, ya, sangat kemas, ya, dengan ilmu metod dia, ya, dengan usul fiqhnya, ya, dengan mantiknya cukup, ya, bagaimana ilmu nak tengok nasnya, bagaimana ilmu nak memandu akal pula di dalam memahami nas, ya, cukup, ya, selepas itu barulah ya hukum itu dikeluarkan, ya. Maka orang beriman, ya, di dalam mendepani hukum Allah Ta'ala ni dua golongan ini, satu iman dan satu lagi kufur. Ya, satu lagi kufur. Sebab itu Allah Ta'ala muqaddimahkan dahulu, ya, baru ya masuk ayat as-sariq was-sariqu was-sariqatu, pencuri lelaki dan pencuri wanita, faqta'u aydiyahuma, maka hendaklah ya kalian potong ya tangan keduanya, jazaan bima kasaba, sebagai balasan ya terhadap dosa yang mereka itu lakukan. Nakalam minallah, dan pula hukuman ini
Ya, hukuman pencegah ia daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah taala sebut minallah, ya, supaya kan ya iman itu kena dahulukan. Ya, ya, minallah, daripada Allah. Ya, wallahu azizun hakim, dan Allah taala itu Tuhan yang maha perkasa, tegas di dalam hukum dia. Hakim, bijaksana, maknakan dia meletakkan hukum itu ia pada tempat dia. Ya, memang pada tempat dia. Ya, sebenarnya hakikatnya apa kan ya, orang yang mencuri ni kan biasanya kan baru dapat sabit dia kesalahan, sebenarnya dia dah mencuri banyak kali dah. Ya, dia kerana Allah Ta'ala dia Tuhan yang maha, ya luas rahmat dia. Ya, kali pertama biasanya kan ya orang buat kesalahan ni Allah Ta'ala tutup. Ya, Allah Ta'ala Tuhan yang ghafur, satur, yang maha menutup aib. Ya, biasanya ya manusia ni kan dia tertangkap ya bila buat maksiat, menunjukkan sebelum-sebelum itu kan dah banyak kali dah maksiat yang dilakukan, dah tak tahan lagi nak ditutup dah, tak boleh nak tutup dah. Lalu Allah Ta'ala bongkar ya, sehingga dapat saksi dia memang sabit betul-betul kesalahan, maka dijatuhkan dia hukuman. Ya, dijatuhkan hukuman. Ya, ini kadang-kadang ya diakal-akali. Ya, orang Islam kata dia mencuri potong tangan, orang kafir masuk penjara kata dia. Kemudian nanti setahun 2 tahun dia keluar, dia boleh buat kerja, dia kaya. Orang Islam dah tak ada tangan kata dia. Lalu mundur. Jangan diakal-akali begitu, Syekh. Ya, ini sampai ya, dia cuba diakal-akali begitu. Ya, diakal-akali kan dia berasaskan hawa nafsu. Ini ketetapan. Ya, benda ni kita tak berganjak. Ya, ya, semua perkara ini tidak berganjak, insya-Allah. Ya, ya, bila cukup ya kefahaman dan kekuatan di Islam, kita tahu kekuatannya, ya kekuatan kita, kuasa yang Allah Ta'ala berikan itu, ya telah sampai ya kepada ya telah sampai ya kepada ya tahap ya untuk kita menjalankannya, maka wajib ya kita jalankan. Yang ini kan ya memerlukan ya kepada kuasa. Ya, ini bukannya boleh ya kita jatuhkan sendiri-sendiri pak lah. Tak boleh. Kita tangkap ya pencuri, kemudian kita potong depan rumah kita, tak boleh. Ya, ini kerja mahkamah. Ya, ini kan ya rang undang-undang dia kena bawa masuk dewan, kena luluskan dahulu. Ini RUU 355 kita pun tak lepas. Ya, apatah lagi lah yang sebegini rupa. Ya, itu kan dia baru mukaddimah je RUU 355 tu. Ya, ya, dia mukaddimah ya ke arah. Ya, insya-Allah ya kita amat percaya dengan para ulama kita. Ya, dan ya ulama kita baca Quran, baca hadis ya hari-hari. Ya, dan mereka ini sangat cemburu ya terhadap Islam. Ya, kita amat percaya. Insya-Allah ya, bila kekuatan ya dan kuasa ya Islam itu telah teguh ya sampai masa dan ketiga, insya-Allah kita akan jalankan ya hukum Allah Ta'ala. Ya, dan bermula dengan tarbiyah dahulu. Umat ni kena tarbiyah, bukan Islam ni hukumnya. Mulakan dengan tarbiyah dahulu, didik umat menjadi baik. Ya, kemudian dah tarbiyah pun tak boleh juga pergi. Ya, barulah kemuncak dia hukum. Dan hukum itu pula hukum itu pun salah satu daripada tarbiyah juga. Ya, salah satu daripada pendidikan juga. Ya, ia untuk mendidik bagi orang yang keras. Ya, tak boleh ditarbiyah dengan cara lembut. Dia nak ditarbiyah dengan cara keras. Jadikannya saya kira ya oleh kerana kita masih ya dalam PKP lagi ni ya. Ya, dan kita pun ya secara langsung saya kira cukup ya. Ya. Ya, untuk ya pertemuan kita pada bulan ini, dan insya-Allah ya dalam pertemuan akan datang kita pergi kepada ya ayat yang seterusnya, insya-Allah. Jadi cukup ya untuk pertemuan kita pada bulan ini. Ya, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.